فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا فمن كان يرجو لقاء ربه maka sesiapa yang mengharapkan pertemuannya dengan Tuhannya, pertemuan yang penuh dengan keindahan, mengharapkan sebaik-baik hari baginya, ada hari dia dikembalikan kepada Tuhannya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, maka sesiapa yang mengharapkan pertemuan dengan Tuhannya, maka dia mengharapkan hari dia dikembalikan kepada Tuhannya, hari yang penuh kebahagiaan buatnya, hari yang penuh kegembiraan untuknya, hari yang penuh keagungan untuknya. Sebab apa? Faman kana yarju liqa'a Allah fa inna ajalallahi la'at. Sesiapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, sesungguhnya pertemuan dengan Allah pasti akan datang. Sama ada kita mengharapkan, tidak mengharapkan, sama ada kita hidup ini ada dua jalan. Inna hadainahu as-sabila imma syakiran wa imma kafura. Inna hadainahu as-sabil, kami telah letakkan untuk umat manusia ini petunjuk, jalan. Inna hadainahu as-sabil, sesungguhnya umat manusia ini Allah sebut inna hadainahu as-sabil, kami telah letakkan jalan, tunjukkan jalan yang lurus, jalan yang perlu dia ikuti, jalan yang perlu dia lalui dalam perjalanannya untuk menemui kami. Inna hadainahu as-sabil, Allah telah tunjuk jalan yang perlu kita lalui untuk bertemu dengannya. Tapi Allah sebut imma syakiran, kamu ini dua jalan. Sama ada kamu memilih jalan orang yang bersyukur, yang benar-benar menghargai petunjuk yang Allah berikan, yang benar-benar bersyukur dengan petunjuk yang Allah berikan, yang menghargai petunjuk yang Allah berikan, kamu mengikut jalan yang Allah tetapkan. Imma syakiran, kamu memilih jalan orang yang bersyukur, yang bersyukur terhadap petunjuk yang Allah berikan, menghargai apa yang Allah kurniakan. Wa imma kafura, ataupun kamu memilih cara hidup orang yang ingkar, orang yang angkuh, orang yang bongkak. Allah telah tunjuk satu jalan untuk kamu kembali kepadanya, kamu buat jalan itu. Kamu memilih untuk derhaka kepada Allah, kamu memilih untuk berlaku angkuh pada Allah. Imma syakiran wa imma kafura. Di dunia ini kita ada dua golongan saja. Golongan yang bersyukur, yang benar-benar tunduk kepada perintah Allah, jiwanya, ketundukan pada jiwanya, ketundukan pada lidah perkataannya, ketundukan pada perbuatannya, ditunduk. Dia benar-benar tunduk pada kekuasaan Allah, jalan yang Allah tunjukkan. Ataupun dia memilih jalan orang derhaka. Biarpun mana-mana jalan kamu pilih ini, tetapi akhirnya noktah kehidupan kamu tetap satu. Biarpun macam mana jalan kamu pilih dalam kehidupan kamu,
lorong-lorong kamu pilih di kehidupan kamu, cara hidup kamu pilih, tapi akhirnya tetap satu. Fa inna ajalallahi la'at. Sesungguhnya ajal pertemuan dengan Allah pasti akan datang. Sama ada kamu merindui pertemuan tersebut atau kamu takut untuk kembali padanya. Sama ada hidup kamu hidup mengingat detik kamu akan dikembalikan kepadanya, ataupun kamu hidup pura-pura tak ingat, hidup dengan penuh keseronokan, hidup seolah-olah aku tak mau fikir benda tu. Kalau aku fikir benda tu, nanti aku jadi susah hati, tak semangat aku nak kerja, terpulanglah. Aku tak mau sangat aku fikir aku nak balik pada Allah ni, kita mau fikir sangat. Aku tak fikir nanti, aku fikir nanti aku jadi serabut, aku jadi tak semangat, aku punya spirit down. Aku tak mau fikir. Aku nak hidup. Kamu nak ingat mati, ingatlah. Aku tak fikir, aku nak hidup. Terpulanglah. Tapi tetap fa inna ajalallahi la'at, pasti akan datang. Biarpun bagaimana lorong kehidupan, jalan kehidupan yang kamu pilih ini. Jelas sebut. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Maka sesiapa yang mengharapkan pertemuannya dengan Tuhannya nanti, hari dia dikembalikan kepada Tuhannya nanti, hari yang penuh dengan keindahan untuknya, hari yang penuh keagungan untuknya. Allah sebut فَلْيَعْمَلْ amalan salihah. Falyamal amalan salihah. Sebab tu kadang-kadang Ustaz tengok balik, dua tahun lepas kan, sewaktu mumia Fir'aun kan dikembalikan daripada muzium Perancis, kan disimpan di Perancis. Mumia dia disimpan di Perancis, jadi dipulangkan balik ke Mesir. Siapa tengok tu? Mumia dia disambut, perarakan, disambut, orang Mesir sambut, buat perarakan sambut, mana bangganya terima balik jasad Fir'aun setelah disimpan di muzium Perancis. Sebab tu satu kata-kata orang Arab ni, sifat Arab ni Allah sebut al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallah ala rasulih. Orang Arab ini ashaddu kufran, paling dahsyat kekafiran mereka. Arab ni paling dahsyat kekafiran mereka, asyadu kufran wa nifaqan. Kalau mereka kafir, orang Arab ni asal Arab Badui ni, kita panggil Arab ni, kalau mereka kafir mereka lebih pada kafir Yahudi, kafir mereka lebih pada kafir Kristian, kafir mereka lebih pada kafir Buddha. Allah sebut al-a'rabu asyaddu kufran. Mereka kafir sungguh-sungguh. Kalah kafir Yahudi, kalah kafir Nasrani, kalah kafir Buddha, kalah kafir Hindu. Wa nifaqan. Kalau mereka munafik sungguh-sungguh. Kalah munafik orang Melayu, kalah munafik orang Cina, kalah munafik orang India. Wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallah ala rasulih. Dan mereka ini Allah sebut, biarpun mereka mengerti bahasa Arab, faham bahasa Arab, wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallah ala rasulih, paling layak Allah sebut untuk tidak memahami batas-batas sempadan yang Allah turunkan kepada hukumnya. Allah turun hukum-hukum yang Allah turun kepada Rasulnya, hukum Al-Quran, mereka paling layak untuk tak faham.
mayat Fir'aun mereka boleh sambut. Sedangkan Fir'aun, Allah sebut, Quran sebut, Fir'aun sebelum dia meninggal dia beriman. Fir'aun sebelum dia meninggal dia beriman. Allah sebut, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Sehingga Fir'aun itu hampir-hampir nak mati tenggelam. Apa dia kata pada Allah? Apa dia kata? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Aku beriman bahawa tidak ada Tuhan yang berhak untuk disembah melainkan Tuhan yang beriman dengannya Bani Israel, iaitu Tuhan Allah. Sedangkan di dunia sebut apa? Di dunia dulu, sewaktu Allah berikan kekuasaan pada dia, kerajaan pada dia, dia kata apa? Ana rabbukumul a'la. Akulah Tuhan kamu yang maha tinggi. Tapi di situ, setelah hilang segala kekuasaannya, segala pengaruhnya, kekayaannya, terbitlah suara dirinya yang sebenar. Itulah diri yang sebenar, jiwa yang sebenar. Aku beriman bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Tuhan berimannya dengannya Bani Israel. Aku termasuk orang yang menyelah diri kepada Allah. Tapi Allah tak terima iman dia. Allah sebut apa? Al-ana wa qad asayta qab wa kunta minal mufsidin. Adakah sekarang wahai Fir'aun engkau mengatakan kau beriman setelah apa? Setelah tempoh iman telah luput. Sebab waktu saat itu iman tidak lagi diterima. Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Waktu itu ruh telah sampai ke halqum, dia nampak sudah waktu itu iman tidak lagi terima. Allah sebut al-ana wa qad asaita qab. Adakah sekarang wahai Fir'aun kau nak beriman? Sedangkan sebelum ini kau memilih untuk menderhaka, kau memilih jalan derhaka. Sedangkan Allah utuskan Musa untuk tunjuk jalan yang lurus. Sekarang kau nak pilih, setelah hilangnya kekuasaan kau, kau menunggu detik mati saja. Tapi Allah sebut apa pada dia? فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. Pada hari ini wahai Fir'aun, pada hari ini Fir'aun, kami akan selamatkan jasadmu. Fal-yaum, maka pada hari ini, nunajjika bi badanika, kami akan selamatkan jasadmu. Litakuna liman khalfaka ayah, agar engkau wahai Fir'aun menjadi pengajaran untuk umat-umat yang akan datang selepasmu. Tapi Allah sebut, fa inna katsiran minan nas an ayatina laghafilun. Tapi perangai manusia ini, wa inna katsiran an ayatina laghafilun. Tanda kekuasaan kami tunjuk. Kalau kuasa kami, mereka lupa, mereka lalai. Berlakulah banjir kan, tsunami ke, gempa bumi ke, apa pun, dia tak pernah kata mungkin ini akibat kederhakaan kita pada Allah, mungkin ini akibat kita berpaling pada sunnah Rasulullah. Dia sebut apa? Itu fenomena alam. Itu fenomena alam. Itu fenomena alam. Perubahan musim itu saja. Setiap kali datang, wa inna katsiran minan nas an ayatina laghafilun. Tersebut kebanyakan manusia ini dengan tanda-tanda kekuasaan kami mereka lalai. Apa yang Allah tunjukkan, gempa bumi, tsunami, banjir, apa, kebakaran, semua itu fenomena alam. Inilah jawapan anak Nabi Nuh alaihi salam. Sewaktu Nabi Nuh, ونادى نوح ابنه وهو في معزل يا بني اركب معنا
ولا تكن مع الكافرين. Maka Nuh pun wanadah, sebab Allah uji mereka dengan banjir yang besar. Allah uji umat Nabi Nuh dengan banjir yang besar. Banjir sangat besar. Wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin. Maka Nuh pun memanggil putranya dalam keadaan dia terpisah Nabi Nuh, sebab Nabi Nuh di atas bahtera dia. Ya bunayya rakam ma'ana, wahai putraku, wahai putraku, irkam ma'ana, datanglah engkau bersama kami atas kapal ini. Wala takum ma'al kafirin, janganlah engkau bersama orang kafir, orang derhaka kepada Tuhan. Rayu bapak ni. Tengok apa jawapan Nabi Nuh. Apa jawapan anak Nabi Nuh? Apa dia jawab? Qala sa'awi ila jabali yaqsimuni minal ma'. Maka anak Nabi Nuh berkata, sa'awi ila jabalin yaqsimuni minal ma'. Aku akan pergi mencari gunung yang tinggi untuk menyelamatkan aku daripada air banjir ini. Cuba tengok, kita perhatikan jawapannya. Makna dalam keadaan berlaku banjir besar itu, anak Nabi Nuh tidak pernah sekali di kepala dia bahawa itu bala Allah turunkan di atas kekufuran mereka, di atas kedurhakaan mereka, biarpun banjir yang sangat besar. Tak, ini hanyalah sekadar fenomena alam. Jadi macam mana cara selamatkan banjir? Bagaimana cara selamatkan banjir? Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Apa masalah cara selamatkan banjir? Cari tempat tinggi, selamatlah banjir. Sebab dia anggap fenomena alam. Rayu lagi bapak ni. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Wahai putraku, tidak ada yang mampu menyelamatkan daripada perintah Allah ini untuk dihancurkan orang derhaka pada ini, melainkan orang dirahmati. Dan dirayu itu tetap degil putranya. Wa hala bainahumal mawju fakana minal mughraqin. Maka datanglah maut, gelombang yang sangat besar. Akhirnya dia termasuk orang tenggelam dalam keadaan kafir. Ini Allah tunjuk sudah bagaimana umat manusia ini, mereka wa inna katsiran minan nas an ayatina laghafilin. Mereka lalai. Zaman Nabi Nuh banjir besar, zaman kita berkali-kali banjir, sekejap banjir, sekejap banjir. Tak, ini fenomena alam, berlaku perubahan monsun. Perubahan monsun dia akan jadi air, angin kencang semua, banjir. Kita jaga tempatan banjir. Tak pernah terfikir di mana Allah murka pada kita, di mana Allah marah pada kita. Jiwa manusia begitu Allah sebut. Tak pernah terfikir di mana sebenarnya Allah marah kita ya. Apa benda tak kena kita buat Allah marah pada kita. Allah sebut wa inna katsira, sesungguhnya kebanyakan manusia ini an ayatina, daripada tanda-tanda kekuasaan kami mereka lalai. Kita balik tadi. Sebab tu Allah sebut Firaun ni jadi pengajaran. Mereka boleh sanjung dengan apa? Kereta perisai semua, sambut macam perwira negara. Biarpun mereka sambut macam mana pun jasad Firaun, Allah sebut dalam Al-Quran, jasadnya mereka sambut, mereka muliakan. Oh, daripada zaman dulu dimumiakan dia. Memang Allah selamat betul jasadnya, dimumiakan dia, disimpan. Tapi Allah sebut apa? An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'aun adkhilu ala fir'aun ashadda al-'adab. An-nar, maka nerakalah, yu'raduna 'alaiha,
roh Fir'aun dan pengikut-pengikut Fir'aun yu'raduna 'alaiha. Makna sewaktu mereka menyanjung, mengagung-agungkan jasad Fir'aun, dibawa balik pada Perancis ke Kahirah, Allah sebut apa? An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Setiap pagi, setiap petang, roh Fir'aun, roh pengikut ke Fir'aun di alam barzakh, roh mereka sedang dibentangkan di api neraka. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Api neraka, roh mereka dibentangkan ke dalam api neraka setiap pagi dan setiap petang, dibawa ke api neraka. Sekarang dalam keadaan mereka meraihkan tu, Allah sebut wa yauma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal 'adzab. Wa yauma taqumus sa'ah, dan apabila berlakunya hari kita semua dibangkitkan. Ingat taqumus sa'ah, berdirinya sa'ah, detik kita semua yang akan dibangkitkan. Macam mana kita dibangkitkan? Allah sebut macam mana? Sekarang dikubur alam ruh. Jasad ada disimpan di museum, ada dikubur, ada di perut ikan. Ada jasad dia di macam-macam. Tapi rohnya, rohnya ada dibawa api neraka ke kuburnya, ada dia rohnya nikmat syurga dibawa ke kuburnya, ada roh terus terbang ke syurga, roh. Sebab apa? Kubur roh lagi. Jasad diterasa juga. Tapi di akhirat, macam mana akhirat nanti? Allah sebut wa nufiqa fis suri fafazi'a man fis samawati wa man fil ard. Maka ditiupkan sangkakala. Apa sangkakala? Masur ya Rasulullah. Apa itu sur? Allah sebut tu. Dia kata buh, macam tanduk tu, ditiup. Waktu itu fafazi'a man fis samawati wa man fil ard. Maka matilah segala yang ada di bumi dan di langit. Mati semua. Semua mati. Yang alam barzah tadi pun dipingsankan. Rasulullah pun dipingsankan waktu itu. Yang telah mati dipingsankan, yang masih hidup dimatikan. Orang mukmin yang merasa nikmat syurga, roh mereka tu juga dipingsankan. Kemudian barulah wa nufiqa fi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Dan ditiupkan kali kedua. Jaraknya kam bainahuma 40 sanah, selama 40 tahun. Selama 40 tahun. Makna bayi lahir jadi matang sudah. Baru tiupan yang kedua. Makna waktu tu semua sepi. Alam ini semuanya sepi. Sehingga Allah sebut limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, milik siapakah hari ini? Ainal jabbarun, di manakah orang yang di dunia dulu mereka berlaku angkuh, jabbarun, kejam dengan orang lain, mementingkan di aina jabbarun, di manakah yang menggunakan kekejaman, kekuasaannya untuk menindas orang. Aina jabbarun, ainal mutakabbirun. Allah saja. Ainal mutakabbirun, di manakah orang yang berlaku angkuh di dunia dulu? Semuanya sepi. Semuanya sepi. Tidak ada suara pun menjawab. Allah sendiri bertanya, limanil mulkul yawm, milik siapakah hari ini? Allah sendiri menjawab, lillahil wahidil qahhar, milik Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Jadi dibangkit macam mana? Sebab tu, macam mana dibangkitkan kita nanti? Macam mana kita dibangkitkan untuk kehidupan kedua? Allah sebut yanzilul matara minas sama',
akan turun air daripada langit yang baru diciptakan. Dihancurkan, dicipta balik. Kemudian bumi ini juga telah dihancurkan. Hancur semua bumi. Allah ciptakan bumi yang baru, langit yang baru. Yauma tubaddalus samawati yauma tubaddalus samawati. Allah ganti bumi yang baru, langit yang baru. Jadi kita semua ni hancur, kecuali orang yang Allah jaga jasadnya. Antara siapa? Orang yang para nabi. Para nabi dia jaga jasad dia. Kemudian apa? Hafiz Al-Quran, yang beramal dengan hafiz, bukan hafiz buta saja ya. Bukan hafiz Quran, hafiz Quran tapi dia beramal dengan Quran. Muazzin, tukang azan yang tak ambil upah. Itu antara orang jaga jasadnya. Yang lain hancur. Rasul sebut kullu azmin min bani Adam sayabla illa azmun wahid, melainkan satu tulang namanya ajabuz zanabi. Namanya ajabuz zanabi. Tulang ini dia di hujung dekat tulang belakang kita. Kalau binatang jadi ekor kan? Binatang di hujung tulang belakang dia ekor kan? Kita ada satu tulang situ. Dia punya ajabuz zanabi, kecil saja. Itu saja yang kita tinggal. Saya belah illa azmun wahid, satu tulang. Jadi apabila turun hujan daripada langit, bertemu dengan ajabuz zanabi di bumi yang baru ini, Allah sebut fayan butuna, maka manusia pun tumbuhlah kama yambutul baqal, seperti tumbuhnya bakal. Macam bakal, bawang, carrot, keluar apa? Mula keluar tunas kan? Keluar pucuk, naik sikit. Begitulah kita. Nanti kita naik apa? Akhirat nanti keluar kepala, keluar bahu, keluar tangan, keluar paha, keluar kaki. Tegak tak bergerak. Tak bergerak. Kemudian datanglah roh kita. Wa idan nufusu zuwijat, atau ruh kembali dikahwinkan dengan jasad. Waktulah kita bergerak. Panjang itu tentang kiamat. Ini kita balik dia. Waktulah bergerak dalam keadaan uratan hurala, semuanya bertelanjang sebelum diberi pakaian. Okey, jadi kita balik tadi. Tersebut wa yauma taqumus saatu adkhilu ala fir'auna ashaddal adab, dan hari dibangkit tadi maka masuklah roh dan jasad keluarga Fir'aun dengan pengikut dia ini sedahsyat-dahsyat adab. Sekarang roh mereka, jasad mereka di museum. Memang rasa juga jasad dia, tapi ya Allah sebut roh. Okey, tapi itu orang agung kan? Nampak tu? Jadi ini kita kata apa? Kejahilan mereka, keangkuhan, kenifakan. Okey. Kemudian ni kita balik tadi. Jam berapa sebenarnya? Mau syahadat. Ada soalan setakat ni? Ada tak faham? Ada soalan? Mau jawab soalan? Okey, stop dulu. Apa soalannya? Apa? Apa hukum seorang anak murid mencium Apa hukum anak murid mencium kakinya? Okey. Sekarang apa hukum mencium kaki guru? Anak murid mencium kaki. Hukum asalnya harus mencium apa? Anak murid mencium guru kakinya. Sebab apa? Kalau kita baca sirah, sewaktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia pulang dari Taif. Apabila Rasulullah pulang dari Taif, Rasulullah SAW pulang dari Taif, sewaktu itu kan dibaling batu semua. Penat Rasulullah penat dengan apa? Dengan Zaid bin Harithah. Rasulullah SAW waktu itu dia tiba di kebun anggur milik Utbah dan Syaibah bin Abi Rabi'ah. Utbah dan Syaibah, dua beradik ni. Utbah dan Syaibah bin Abi Rabi'ah, dua-dua terbunuh dalam perang Badar. Musyrikin. Jadi Rasulullah situ dia bersandar. Itu yang doa dia masyhur tu. Allahumma inni ashku ila dha'fa quwwati wa hawani 'ala an-nas
ila man takilluni. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, hanya kepadamu ya Allah aku mengadu ya Allah, lemahnya kekuatanku ini. Wa qilla hailati, sikitnya kemampuan aku untuk hailahku ini. Wa hawani 'alan nas, ya Allah aku mengadu hinanya aku ini pada pandangan manusia ya Allah. Situ di mana? Inda jidari bustani Syaibah wa Utbah bin Abi Rabi'ah. Situ Rasulullah mengadu. Yang sehingga malaikat datang tu, Jibril datang dengan malaikat penjaga gunung. Jadi situ Utbah bin Syaibah biarpun musyrikin, musuh Rasulullah, tapi kesian tengok Rasulullah. Mereka hantar suruh seorang hamba mereka namanya Adas. Adas ni bawa satu mangkuk kurma, mangkuk anggur bagi Rasulullah. Jadi waktu Rasulullah makan, Rasulullah sebut bismillah. Terkejut Adas. Dia kata, mana aku dengar orang makan di sini baca bismillah. Jadi Rasulullah tanya Adas, kau dari mana? Dia kata, aku dari Ninawa. Nawa. Okey. Oh, dia kata tempat Yunus bin Matta. Itu Ninawa itu dia kata itu tempatnya Yunus bin Matta, Nabi Yunus. Dia kata, kaifa ta'rif, macam mana boleh kenal Yunus? Orang sini bukan kenal Nabi Yunus. Fa innun nabi wa ana nabi. Kerana dia juga nabi, aku pun nabi. Situ faqabbala yadayhi wa rijlaihi, maka Adas pun mencium kedua tangannya dan kedua kaki Rasulullah. Kemudian sehinggalah apa? Ya, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, dia mencium tangan siapa? Dia mencium tangan Sayyidina Umar dan kaki Sayyidina Umar. Cuma waktu cium kaki jangan sampai jadi seperti sujud. Seperti cium tangan jangan jadi seperti rokok. Ingat, jangan cium kaki letak tangan begini, pergi cium begitu. Tak boleh. Sebab Rasulullah sebut apa? Sebab satu ketiga, ingat, makna jangan. Sebab kalau ustaz tengok amalan syekh ustaz, mereka sama duduk. Dia duduk, nanti dia tarik kaki dia cium. Sama-sama syekh ustaz kan? Okey. Ra'ayna min a'zami masyayikhina kaifa yuqabbil makam ni. Kalau syekh ustaz dulu, yang ustaz nampak mereka cium kaki, mula dia cium tangan, dia cium dahi, kemudian dia ambil kaki dia cium. Sebab tu ustaz tanya, ada situ sunnah. Apa itu? Tapi ingat ya, jangan jadi sampai jadi peringkat letak tangan begini cium segitu. Jadi bentuk sujud. Sebab Rasulullah SAW datang Muaz bin Jabal dari Syam. Tiba-tiba Muaz bin Jabal sujud kepada Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah bertanya, "Ma hadha ya Muaz?" Apa ini wahai Muaz? "Ra'aitu ahli Syam yasjudu li ahbarihim wa ruhbanihim." Aku tengok orang Syam ni sujud pada pendeta mereka. Orang pendeta-pendeta mereka, ruhban mereka. Fa anta ahqqu bisujud minhum. Jadi engkau lebih layak untuk aku sujud kepada mereka tu. Mereka tu dah sesat disujud lagi. Jadi Muaz sujud kepada Rasulullah. Rasulullah kata, "Lau kuntu amiran an yasjuda ahadun li ahadin." Kalaulah Muaz, dalam syariat kita ini ya, dalam syariat kita ini Muaz, aku diperintahkan boleh sujud sesama manusia. Makna syariat aku tak ada. Ingat ya, syariat sebelum kita boleh sujud sesama manusia ya. Syariat sebelum kita, Nabi apa? Nabi Yaqub dia datang. Okey. Wa rafa'a abawayhi 'ala al-arshi wa kharru lahu sujjada wa rafa'a abawayhi 'ala al-arshi. Maka Nabi Yusuf pun mengangkat kedua bapaknya, Nabi Yaqub dan ibunya, ala arsy, bersamanya tempat duduknya. Wa kharru lahu sujjada. Maka mereka pun, Nabi Yaqub, isterinya bersama 11 orang putranya sujud pada Nabi Yusuf. Sujud ni bukan sujud ibadat ni. Ini kata sujud tahiyat, sujud penghormatan. Sujud bukan sujud ibadat dah. Kita panggil sujud tahiyat. Perlu beza ni. Sama juga. Kita berdiri ini, berdiri solat, berdiri ibadat. Tapi berdiri untuk orang, berdiri hormat. Kena beza tu. Tengah orang tak faham. No. Kau apa? Murtad tu. Kau berdiri ni pada orang tu. Tak, sebab itu untuk ibadat. Dalam ibadat, solat kita sebut sujud ibadat. Kita berdiri, orang melimpas. Orang ni kita berdiri.
Itu kita panggil tahiyat, penghormatan. Ini ibadat. Kena faham tu. Jadi sebab tu sujud Nabi Yaqub dengan anaknya adalah sujud penghormatan, seperti sujudnya malaikat kepada Nabi Adam. Bukan sujud ibadat lah. Itu sujud apa? Sujud penghormatan. Jadi kita balik tadi. Jadi apa? Apa Nabi Yusuf cakap? Qala ya abati hadza ta'wilu ru'yaya min qabl. Wahai bapakku, inilah makna mimpiku sebelum ini. Sebab waktu dia kecil dia mimpi apa? Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aitum li sajidin. Aku melihat ini ra'aitu 10 biji bintang. Ini ada 11 biji bintang, matahari, bulan sujud padaku. Rupa-rupanya dia tua sudah. Datang anak-anaknya, matahari siapa? Nabi Yaqub, bulan ibunya. 11 biji bintang, saudara-saudaranya semuanya sujud. Dia pun sebut qala ya abati hadza ta'wilu ru'ya min qabl. Inilah maksud mimpiku waktu aku kecil dulu. Kamu semua datang sujud padaku. Jelas kan? Jadi sini kita balik. Betul Rasul sebut, ya Mu'ad, law umirtu an usila ahdin la amartu. Kalaulah syariat kita dibenarkan untuk sujud pada orang lain, la amartu, nescaya aku perintahkan an yasjuda an tasjul mar'atu li zawjiha. Nescaya aku suruh isteri ini sujud pada suaminya. Bukan umat ni sujud pada aku, tak. Aku nak suruh isteri ini sujud pada suami. Sebab melawan si isteri kan? Paling melawan sujud pada suami. Tapi sebab syariat kita tidak dibenarkan sujud sama manusia. Jadi boleh tak boleh? Boleh. Ada sunnahnya. Cuma apa? Bukan menjadi kebiasaan setiap kali bertemu, tak. Dia hanya apa? Sekala. Sebab tu ada kemudian apa? Abdullah Mas'ud, dan bukan menjadi kebiasaan. Jelas ya? Wallahu taala a'lam. Ada lagi soalan? Okey, ambil. Assalamualaikum Ustaz, solat yang tinggal dulu wajibkan diqadakan? Ini balik solat ni. Okey, kita kata apa? Ada orang yang balik dia umur 15 tahun. Ada orang balik dia 25 tahun. Ada orang balik dia 40 tahun. Ada orang 50 tahun. Ada sampai mati tak pandai balik. Tak pandai solat. Faham tak? Jujurlah, kita sendiri pun umur berapa tahun aku balik ni? Jujurlah, tapi senyum-senyum lah. Aku ni 5 waktu lekat sepenuhnya berapa tahun umur aku ya? Berapa tahun? Baik, tak apa ya. Ustaz jaga dasar mak dulu ya. Okey, berapa? Umur berapa ni? Berapa kita balik? Sebab tu kita kata. Okey. Dia dalam sebuah hadis Allah sebut man nama. Sebab tu masalah wajib qada tak qada ni masalah khilaf. Jumhur ulama daripada semua mazhab wajib qada. Wajib qada. Dalilnya apa? Allah sebut man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha. Sesiapa yang meninggalkan salat, ingat kerana dia tertidur ataupun terlupa, falyusalliha idza zakaraha. Ini hadisnya yang menjadi perbahasan ulama. Sesiapa yang meninggalkan salat kerana tertidur ataupun kerana terlupa, maka falyusalliha. Salat ni dia sebut mengapa ditimbul dekat Ramadan ni? Mengapa ditimbul dekat Ramadan ni? Maka dia salatlah apabila dia ingat, apabila dia terjaga teringat. Mana sini siapa kena ganti? Orang tertidur dan orang terlupa. Jadi jumhur mengatakan wajib qada. Maksudnya macam dia kias. Dia kias. Kalau orang tertidur kena ganti, orang terlupa kena ganti, sedangkan mereka bukan berdosa. Tertidur berdosa tak berdosa?
Tak berdosa. Terlupa berdosa, tak berdosa. Tak berdosa. Kalau itu pun kena ganti, apatah lagi sengaja. Dia panggil qiyasul apa? Aqla bil adna. Faham tak? Baca ayat ni. Fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā. Janganlah kamu berkata kepada kedua bapamu, jangan sebut begitu. Jangan. Haram. Kalau sebut begitu haram, apa tadi kau pergi penampar mama, lagi haram lah. Faham tak? Makna kalau tidur berdosa, tidur tak berdosa kena ganti, apatah lagi yang sengaja, lagi-lagilah kena ganti. Jadi inilah semua mazhab, pendapat yang masyhur, semua mazhab kena ganti. Melainkan illa inda ba'di Syafi'iyah, sebahagian daripada ulama Syafi'i, dan riwayatan an Ahmad, satu riwayat daripada Imam Ahmad. Dia kata orang yang tinggalkan solat secara sengaja tak wajib ganti, tapi dia wajib bertaubat. Sebab apa? Sebab waktunya telah habis. Sebab innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Solat itu ada waktu tertentu kata orang beriman. Sedangkan ini pasrah. Cuma dia kata yang Rasulullah suruh orang tidur, sebab untuk orang tidur dipanjangkan sampai dia terjaga. Untuk orang lupa dipanjang sampai dia ingat. Jelas tu? Jadi sini je khilafnya tu. Okey, jadi sebab tu mazhab kita muktamad wajib qada. Cuma pernah Ustaz ingat waktu Ustaz belajar, Ustaz tengah berjalan dengan Syekh Ustaz Syekh Abdul Qadir Abdul Rahman Al-Sa'di, jalan dalam tahun 95. Tiba-tiba datang seorang orang Bosnia. Ingat kan? 1990 berlaku peperangan apa? Balkan. Selepas pecahnya negara Yugoslavia. Serbia, dia nak ganti Yugoslavia, dia bentuk Serbia Raya. Kosovo, Macedonia, Albania, semua tu dia nak gabung balik. Montenegro semua tu nak gabung balik di bawah nama Serbia. Sebab sebelum tu dia bawah Yugoslavia. Ingat tu Yugoslavia. Jadi orang Kristian, orang Bosnia Islam. Orang Bosnia ni Islam dia. Waktu 1990 kita sebut Assalamualaikum, dia sebut Allahu Akbar. Jawab salam pun tak tahu. Jawab salam kita sebut Assalamualaikum, Allahu Akbar, berperang dia. Okey. Jadi situ waktu tu mereka sedar bahawa mereka ni Islam. Diperangi kerana mereka Islam. Ramai pergi ke Timur Tengah untuk belajar agama. Jadi waktu tu Ustaz jalan, tiba datang tua sudah ini. Dia datang Jordan untuk belajar agama. Dia tanya, Syekh, hal yajib alaina qada' salat? Syekh, wajibkah kami qada salat? Dia kata, "Na'am, wajib qada salat." Dia terus cerita, dia jalan. Okey, tanya sambil berjalan kan? Terus jalan. Jadi Ustaz tanya kepada Syekh Ustaz, Ya Sayyidi, atadri ala man aftaida? Kau kenalkah dengan siapa kau bagi fatwa? Lima dah. Dia tanya, mengapa? Haula'i ya Sayyidi araful Islam qabla al-ayyam. Kau tahukah mereka tu baru kenal Islam 2-3 hari saja tu. Mereka baru kenal sembahyang, puasa baru 3 hari tu. Sebelum ni mereka tahu saya mereka tu Islam. Hidup mereka tak beza mereka Kristian. Haula'i Sayyidi araful Islam qabla al-ayyam. Sekarang baru belajar solat, kau terus qada balik solat. Limadha la nufti lahum bi fatwa Imam Ahmad? Jadi mengapa Syekh kita tak fatwa dengan fatwa Imam Ahmad saja? Dia kata, "Naam, sadaqta ya bunai." Betul. Panggil balik dia. Kamu buatlah solat terus ya, yang dulu kamu taubat sajalah. Sebab tu, itu dia. Dan Ustaz pula pernah terjumpa sekali. Seorang pakcik ni, tua, 60 lebih sudah. Kata, "Ustaz, kita kena qada solat kan? Kena lupa. Mazhab kita kena lah. Kena qada." Jadi 3 orang kata, kalau tak qada solat, ini soalan dekat Ramadan ni. Tarawih tak ada solat sebab dia sunat. Sembahyang tarawih tak boleh, sembahyang raya tak boleh, sembahyang raya sunat kan? Tapi jarang pula sembahyang raya dengar. Jarang kita dengar orang yang ada qada solat. Selalu kita dengar orang yang sembahyang dia masih ahli qada, dia tak habis lagi, tak boleh solat tarawih.
Pernah dengar tak? Pernah dengar tak? Sebab solat tarawih tu sunat, solat qadha wajib. Tapi tak dengar pula solat raya. Siapa masih ada qadha solat, tak boleh solat raya ya? Sebab solat raya tu sunat. Itu tak pernah dengar solat tarawih tu. Jadi dia pernah tanya saya. Dia kata, jadi macam mana? Kena qadha. Masalah pakcik 50 belum wajib solat. Kalau begitu, nah alang-alang biarlah tak payah solat langsung lah. Nah alang-alang, tak payah alang-alang lah dia solat tu. Sebab tu ustaz kalau dengar jawapan tu saya kata ya Allah. Faham tak? Dengar jawapan tu saya kata siapa yang baru balik umur 40, umur 45, 30, bertaubatlah, pegang pendapat tu. Taklidlah pendapat Imam Ahmad bahawa solat ini tak wajib diqadha. Ingat man qallada imaman, siapa mentaklid mana imam ini, laqiyallaha saliman, dia akan bertemu dengan Allah dan akan selamat. Taklid masa tu sudah. Aku taklid, aku bertaubat semua dulu. Okey. Dia kata habis macam ni. Zaman Imam Syafi'i, okey, Imam Syafi'i hidup waktu zaman orang tak solat, apa hukum dia? Apa hukum dia? Wa yuqtalu tarikus salati katlan haddan la kufran. Maka dihukum bunuh orang meninggalkan solat sebagai satu hudud, bukan sebab mereka murtad. Faham? Maknanya mazhab Syafi'i, kau tak solat zuhur, ditangkap kau. Asal tak solat ya, masuk maghrib dipancung leher kau. Sebab apa? Sebab zuhur boleh dijamakkan dengan asar, pergi tempoh lagi. Okey, makna tak solat waktu maghrib tadi dipancung leher kau. Sekarang ada tak? Jadi kita lah lalai. Sebab tu saya kata, okeylah, kalau siapa yang nak balik umur 45, tapi syukur kita. Kalau tiba-tiba umur ke 35, 45, 25 Allah bagi kesenangan balik, itu tanda Allah sayang pada kita ya. Sebab Rasulullah sebut dah, innallaha idza ahabba 'abdan istaqmalahu. Sesungguhnya Allah apabila dia mencintai seorang hambanya, dia akan mempergunakan hambanya tadi. Jadi sahabat tanya, kaifa yastaqmilu ya Rasulullah? Bagaimanakah Allah mempergunakan dia wahai Rasulullah? Yuwaffiqhu lil amal salih qabla al-maut. Allah memberi taufik kepadanya untuk melakukan amal soleh sebelum dia mati. Umur 20, adik sikit daripada syaitan. Semua okey, sifat jin ifrit dia semua daripada dia. Tapi 30 lebih kurang kerbau saja lah. Umur 20 syaitan, tak fikir apa, nakal saja. Umur 30 kahwin, ubah sikit kerbau pula. Umur 20 syaitan, adik sikit dari syaitan ya, dengan nakalnya semua. Umur 30 kerbau, kahwin sudah kan jadi kerbau pula. Pagi keluar cari makan, petang balik tidur, malam mengawan. Pagi keluar cari makan, petang balik tidur, mak esok gitu saja. Bila kerbau 30 kerbau. Masuk umur 40 baru sedap sikit. Sampai bila sebelum tidur dia tak sembahyang, tapi anak atas pasti. Anak atas sekolah agama. Tiba-tiba dengar anak sembahyang sebelah. No, sampai bila lah aku begini? Anak semakin besar, tak maulah anak ikut jadi macam aku. Ada kan? Tak payah bohong, semua ada tu. Sebelum tidur dia letak sikit tangan belakang begini kan. Sampai bila aku nak hidup begini ya? Ada kesudahan kalau hidup begini. Pagi keluar cari makan, petang balik. Pagi cari makan, petang balik. Malam mengawal. Sama dengan kerbau, sama dengan lembu, sama dengan kambing. Tapi sampai bila kita boleh hidup begitu? Sampai detik pasti kita kena fikir, sampai bila aku nak hidup begini? Hidup yang tidak ada penghujungnya. Kita fikir situ tanda dia nak balik. Jadi sebab tu yuwaffiqhu, Allah bagi taufik kepada dia, Allah bagi keterangan dia dengan untuk melakukan amal soleh qabla al-maut, sebelum dia mati. Sebelum dia mati, tanda Allah sayang pada dia.
Sedangkan macam mana kalau Allah ambil nyawa dia waktu umur 20 lagi? Macam mana kalau Allah ambil nyawa dia umur 30 waktu dia kerbau-kerbau lagi? Tak pernah ada islah nak pergi solat zuhur, solat asar tak. Yang dia fikir nanti lambat bagi kerja. Bangun pagi terlewat. Alamak jam 6 sudah lewat sudah aku kerja. Bukan dia fikir solat. Lewat sudah. Mengapa tak kejut aku? Lewat tu pergi kerja. Bukan lewat solat. Kelang kabut ke kerja. Tiba-tiba hidup begitu. Tiba-tiba Allah bagi satu keterangan. Berdetik hatinya. Dia balik kepada Allah. Tanda Allah sayang. Jelas ya? Sebab sini kita kata. Sebab tu kalau siapa rasa berat sangat nak qada, taklid Imam Ahmad, tak ada masalah. Okey, pernah lah ustaz masalah ni ya. Ada yang komplain ustaz tu. Komplain ustaz, mengapalah pandai-pandai bagi fatwa mazhab lain. Masalah ni ustaz kata, kalau untuk aku demi Allah, aku kata wajib untuk aku kalau aku tinggal solat aku wajib qada. Sebab apa? Ustaz tanya ustaz, bila ustaz mula solat? Ustaz cakap ustaz pun tak ingat bila ustaz mula solat. Tanya ustaz, bila ustaz mula solat 5 waktu? Ustaz pun tak ingat. Sebab ingat ustaz telah solat 5 waktu. Tengok arwah mak ustaz kan? Bapa ustaz memang solat. Tanya ustaz, bila ustaz mula solat? Ustaz pun tak ingat. Kalau untuk aku, ya. Aku kata wajib qada. Tapi sekarang kita jumpa 30 baru solat. Sebab apa dia baru 30 solat? Dulu bapa dia bukan solat, datuk dia betul solat. Betul tak betul? Jujur. Bapa tak solat sebab apa? Tak ada ilmu. Dia alhamdulillah dia solat sebab dia tergerak detik Allah sayang. Faham? Jadi sini kita, sebab tu saya kata aku sebut tak wajib qada umur 40, tak wajib. Kita ikut fatwa Imam Ahmad. Dan nanti kalau Allah tanya akhirat nanti, mengapa kau pegang begitu? Mengapa kau bagi fatwa begitu? Kau sebut hukum begitu? Ya Allah, la urid an aysum an rahmatik. Ya Allah, demi Allah lah, aku tak mau bagi mereka berputus asa rahmat-Mu ya Allah. Aku tak mau bagi mereka ya Allah, demi Allah ya Allah, aku tak mau bagi mereka berputus asa rahmat-Mu. Kenapa Allah sebut wa rahmati wasi'at kull? Allah sebut apa? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Qul, katakanlah wahai Muhammad, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku yang melampau di mereka, solat tidak, puasa tidak, berzina, minum arak, berjudi, berbatu, mencuri, merokok, semua dibuat. Macam mana pun begitu kamu, la taqnatu min rahmatillah, jangan sekali-kali kamu berputus asa dengan kasih sayangku. Siapapun kamu, jangan sekali-kali kamu berputus kasih sayangku. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sungguh Allah akan ampunkan semua dosa kamu, semua sekali. Ya ibadi. Okey. Innaka ma rajautani wa da'autani ghafartuka ala ma kan wala ubali. Wahai hambaku, apa yang kau harapkan daripada aku, keampunan, kemaafanku. Wa da'autani ghafartu laka ala ma kan wala ubali. Biarpun sebesar mana kau buat dosa, biarpun sebesar mana sekalipun dosa kau buat, tiba-tiba kau mengharapkan, ya Allah, Rabbi ighfirli, Rabbi zalamtu nafsi zulman katsira. Tuhanku, aku telah menzalimi diriku sendiri ya Allah dengan kezaliman yang saja. Faghfirli, ghafartu laka ala kamanik wala ubali. Aku ampunkan semua sekali kau buat, tak payah kau ingatlah. Kau berzina, kau berjudi, kau begini. Ghafartu laka ala ma kan wala ubali. Aku ampunkan semua. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Beritahu hambaku, aku ini Maha Pengampun lagi penyayang. Aku sayang pada kamu semua. Jelas tu? Itu maksud jelas. Jadi ini balik pada kita. Sampai setengah tu fatwa nah. Kalau kau dulu belum kau qada, tak boleh solat tarawih, itu sunat.
Tak boleh solat raya sebab solat raya itu sunat. Faham? Jadi kita balik sebab kita bertaubat apa yang lalu, kemudian azab kita tak ulang balik, buatkan banyakkan ibadat tu sunat. Jelas tu? Okey, jadi aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan hamidin hamdan syakirin nazira ya rabb sultani Allahumma shalli sallim Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'al taqni imama Allahumma sarif 'anna al-bala wal waba wal fahsh al munkar wal mihan wal Allahumma as-sakinah wal rahmah wal maghfirah Allahumma as-sakinah wal rahmah wal maghfirah Allahumma as-sakinah wal rahmah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم